Hello, Assalamualaikum. So in this video, I'm going to show you guys how to cook Nasi Daging Maktok, my grandmother's recipe. So the ingredients you will need are bawang kecil, halia, daun kari, bawang putih, daging of course, beras, I guna beras basmati, ghee atau minyak sapi. Ini rempah-rempah, resipi ada in the description box below. Rempah kari babas yang tak pedas, daun pandan, and also evaporated milk and water. So yang ni ada ghee, minyak sapi dengan minyak sawit. Yang ni tak basuh? Dah basuh dah. Dah basuh dah? Ha. Tumis. Okay. Tumis. Ni chef kita, Maktok. Yang ni? Yang dia belah. Nak meletup. Kau meletup. Kacau sampai kuning. Dia sedap kacau sampai kuning. Ada aroma. Ni nanti ingredients dia letak dekat, nanti adalah dekat description box. Boleh tengok kat bawah. Aku nak pecat ni takut dia meletup. Maktok, buat minyak sikit lagi lah. Minyak sikit. Mana minyak Maktok? Maktok, buat peace. Cari pun bego. Maktok banyak minyak lah. Okey, cukup. Ready susu ready. Susu ready. Kan dia rempah apa? Jadi tumis lah. Dekat daging ni letak garam, rempah kari, daging tadi mat. Sebab yang ni dengan daging. Okay. Lepas tu dah kuning dah tu? Dah kuning dah. Tuang. Takutlah. Ni memang meletup lah. Kita dari jauh lah. Macam ibu air sikit. Banyak lah Tok tu. Banyak. Kain. Dia korok dapur pun buat banyak pun. Tuang. Okay, lepas tu letak air sikit. Barulah. Dia tak pandai nak. Jadi ni lembut tak? Sebab kita yang beli kat aku. Section 14. No. Kat Taman tu. Kalau daging tu dah lembut, dia tak payah rebus daging tu. Tapi kalau daging tu liat, dia kena rebus daging tu dulu. Yang ambil dalam tu. Kacau. Bila dah pecah minyak, dia akan jadi macam ni. Lepas tu sekarang kita boleh letak air, boleh letak susu. Letak air. Tadi nasi pakai 7 pot, so air pun 7,5 pot. Lebih kurang susu setengah tu. Ni evaporated milk. Tengok. Bubur air beras, bubur beras. Buat ajinamoto dulu, Lepas tu tadi dah bubur air. You nak masak beras macam mana? Cukup kot. Tak payah letak garam lagi. Terima kasih. Okay, macam ni nasi daging kita yang dah masak. So, daging dia, nasi dia. Tengok nasi dia pun masak cantik. Daging dia pun dah siap.